Nampak tak tuan-tuan? Nah, itu keadaan dia tuan-tuan. Kemudian kalla sayalamun. Nah. Tidak. Kelak nanti mereka mengetahui. Nah. Depa duk khilaf-khilaf tadi ni tuan-tuan. Lama-lama depa tahu apa cerita dia yang Nabi nak sampaikan. Waktu tuan-tuan. Kemudian thumma kalla sayalamun. Kemudian tidak kelak nanti mereka mengetahui. Apa maksud dia tuan-tuan? Walaupun mereka ni tolak, mereka tak terima, satu hari nanti hamba tahu. Sebab apa hamba tahu? Hamba akan mengadap Allah Ta'ala satu hari nanti depan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala akan timbang buku kita tu, amalan baik dengan amalan buruk. Waktu tu baru hamba tahu. Oh, tu dia tuan-tuan. Tahu kat mana tuan-tuan? Waktu itulah baru kita nak menyesal, nak minta Allah Ta'ala supaya patah balik. Aku nak bertaubat kepada Allah Ta'ala, nak beriman, dulu tak sedap lagi. Allah Ta'ala kata, sorry. Tuan-tuan. Nah, sebab Allah Ta'ala dah peringat macam-macam dah tuan-tuan. Nah, dalam Al-Quran Allah Ta'ala cerita berlambak-lambak. Tapi tak mau nak ikut. Sebab apa tuan-tuan? Nanti kita jumpa. Sudah tuan-tuan. Boleh tuan-tuan. Nah. Kemudian kita tengok tafsirnya tuan-tuan. Boleh sampai berapa tuan-tuan? Kena mati. Saya kalau dekat pulau bini, saya mengajak bini tuan-tuan. Saya akan ambil dalam 10 minit lagi ataupun dalam beberapa minit lagi.